bagi saya bukan pertimbangan politik. Ianya berkait dengan perjuangan hakiki dalam kedudukan orang Melayu, umat Islam dan keikhlasan kita berjuang. UMNO daripada dulu lagi konsisten sesiapa saja yang ingin membincangkan agenda yang lebih luas. Kita boleh terima, tetapi janganlah sampai sehingga ianya dilihat seolah-olah kita ni dalam keadaan yang begitu terdesak yang memerlukan pengaruh. Tidak, saya rasa hasrat kita kata nak membincangkan kedudukan orang Melayu, kedudukan Islam tidak bersandarkan kepada pertimbangan politik ni UMNO. Dan saya percaya bahawa PAS daripada dulu lagi memahaminya. Tetapi kalau ada pihak-pihak lain yang nak menanguk dalam dalam aiko, yang nak menyatakan bahawa kita ni terdesak, ini yang kita lakukan, itu saya, bagi saya secara peribadilah, UMNO ada kekuatan kita sendiri. Kita mempunyai hubungan secure kita sendiri. Tetapi isunya sekarang, selama bila kita nak benarkan sebab politik agama kita tergadai, orang Melayunya masa depan terjejas, dalam keadaan ini terserah kepada pemimpin-pemimpin PAS untuk melihat keadaan yang sebenarnya. Tak pernah kita tolak. Malah bila mempertimbangkan kedudukan individu daripada masa Dato' On dulu, kalau nak kena pilih di antara parti dan individu, orang UMNO sentiasa memilih parti. Sehingga pengasas UMNO itu sendiri keluar daripada parti. Tapi akhirnya kalau kita ikhlas, kita dalam UMNO akan memiliki visi dan perjuangannya. Jadi itu sentiasa menjadi kelebihan yang ada kepada UMNO. Konsistensi dalam perjuangan kita, tak berubah-ubah pendirian kita. Fleksibel dari segi pendekatan. Tetapi perkara-perkara pokok, kita tak tergamak. Kata menggadaikan agama kita, bangsa kita, negara kita, semata-mata nak meraih sokongan dan nak mengejar jawatan.